hati suta tinggal di gunung-gunung, di lembah-lembah, di Papua. Besar sekali. Tarik om, tarik. Tarik pak, tarik. Richard, Richard. Ya, gitu. Besar sekali. Gansung, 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 gansung. Oke, siap. Tarik, tarik, tarik. Richard, gansung. Ada. Wuhu, mancing mania. Waduh, bagaimana? Buka. Lepas tidak? Lepas. Aduh. Lepas. Tidak apa-apa, tidak apa-apa, tidak apa-apa. Rindu.